Sila proceed, proceed. Ahli-ahli yang berhormat, hebat. Sekarang ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis. Eh, bukan ni. Ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih seorang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk Meminda Kanun Keseksaan. DR 24-2024. Rang undang-undang Kanun Tata Cara Jenayah. Pindahan 2024. Bacaan kali yang kedua. Silakan Menteri. Pernah saya belum dapat teks lagi. Dia malam makin larut ni. Eh? Dia pegawai-pegawai tolong. Eh? Criminal Procedure Code. Dengan izin, Tan Sri. Menteri, make sure Menteri baca yang betul. Eh? DR 24/2024. Okay. Silakan. Bolehlah yang berhormat. Kalau tanpa pun kita practitioner, we can also boleh juga. Not very difficult. Okay. Not an impossible task. Sila proceed, proceed. Ahli-ahli yang berhormat. Hebat, hebat. Sekarang, ahli-ahli yang berhormat. Sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis. Eh, bukan ni. Kita tangguhlah dulu. Kita tangguh besok je. Dah keliru lah tu, tangguh-tangguh. Dia telah membagi untuk akhir sekali, ya. Bukan yang permulaan. Tan Sri, ini adalah, saya tidak ada tapi saya jalankan. Tan Sri, ini adalah satu pemindahan yang diperlukan disebabkan kerana Akta Jenayah Keseksaan telah diluluskan oleh Dewan Rakyat, maka berkaitan dengan ini, prosedur-prosedur yang berkaitan adalah diperlukan, maka akta ini yang dicadangkan sekarang itu seperti sekarang saya dapat yang beza, Pak. Tan Sri Speaker, saya minta Yang Berhormat membangkang, jangan ganggu timbalan speaker lah. Jangan ganggu timbalan menteri. Mereka selalu mengganggu. Jelutuk, duduklah jelutuk. Tak ganggu. Besut kacau, mengganggu, besut tak ada kacau. Ganggu pun. Selalu membangkang tak hadir. Hari ini hadir, mereka ganggu timbalan menteri. Salah sendiri. Sama je kacau orang selalu. Kenyataan ni teruk ni. Okay. Ya, kita nak balik awal eh. Kita nak balik awal lah. Sebabnya timbalan speaker, timbalan ini pembangkang selalu kacau timbalan menteri. Dan saya minta mereka jangan mengganggulah. Ia akan memberi kesan konsentrasi. 36-12 mengelirukan so, dewan. Saya minta pembangkang dewan. Jangan ganggu timbalan menteri. Tolonglah jangan ganggu. Saya lutung selalu kacau orang juga. Besut selalu kacau, besut. Kantin di luar masih buka lagi. Saya pergi minum dulu dua-dua orang. Tan Sri, seperti saya kata, ini adalah satu akta untuk meminda procedural part of it, kanun meminda kanun tata cara jenayah. Yeah.